Penyandang Parlimen Ketereh Tan Sri Anwar Musa memberi bayangan akan bertanding pada pilihan raya umum ke-15 PRU15 namun atas tiket parti lain. Bagaimanapun, katanya beliau akan hanya memikirkan tindakan lanjut selepas disahkan tidak dicalonkan oleh Barisan Nasional BN di Parlimen Ketereh. Beliau berkata demikian pada sidang media di Kota Baru perselasa. Kemudian, katakanlah si Ziu suka bercakap tentang andaian. Jadi saya bagi lebih sikit. Katakanlah senario saya tidak dipilih. Saya tak boleh mengamuk, saya tak boleh marah. Tapi perjalanan politik saya, masa tu barulah saya kena duduk dan fikirkan.